Malaysia raih pelaburan bernilai hampir RM2 bilion daripada syarikat semiconductor TFAMD Microelectronics Penang Sdn Bhd. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dalam pada itu turut bertemu pegawai-pegawai kanan syarikat utama Amerika di Washington DC termasuk Microsoft, Google, Tesla, Boeing, IBM, Texas Instruments, GE Aviation dan Ford. Pemandu trailer yang terlibat dalam kemalangan maut menyebabkan 5 pelajar rentung di kilometer 245.2 Lebuh Raya Utara Selatan pada Khamis, Dariaman sehingga Ahad. Siasatan awal mendapati dia mempunyai 22 saman lampau termasuk 8 kesalahan memandu. Kes kematian akibat jangkitan COVID-19 catat sedikit penurunan pada Khamis berbanding hari sebelumnya. 4 kematian baru dilaporkan dengan tiada kes kematian di luar fasiliti kesihatan BID. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.